Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and hi. Okay, nama saya Zarfan and then selamat datang ke saya punya channel lah. Okay, untuk video kali ni saya nak cerita kat korang macam mana step first saya ke dalam alam FPV ni. Okay, so basically FPV ni. Okay, so basically saya nak set up. Okay, so before saya start main FPV ni, saya main RC plane. So saya main RC plane and then saya dah involve dengan RC hobby kan. And then saya tertarik dengan FPV drone sebab dia satu something benda yang sangat-sangat lain, and then cara kita kawal FPV drone ni sangat-sangat best sebab kita like macam burung tau. Dia macam kita dalam drone tu, kita jadi drone tu and then kita boleh pergi ke mana-mana yang kita nak. Kita boleh fly. But so dia memang ada few limitation daripada segi jarak and then video kita. Okay, so basically ramai yang bertanya dengan saya dekat Facebook, dekat Insta, dekat YouTube sekalipun, yang persoalan yang macam mana nak start FPV ni, berapa kos yang kita perlu untuk kita start FPV. Sebenarnya untuk saya ceritakan kos dia sangat-sangat banyak, yang sangat-sangat panjang, but to be honest, the cost untuk solid equipment yang saya pakai adalah around 5,000. So RM5,000 tu termasuk goggle, bateri, drone tu sendiri and then remote dia. Semua tu lah. Okay, but untuk melaburkan awal-awal ni, untuk kalau korang nak start main FPV ni and then korang nak labur terus beribu-ribu dalam FPV ni, sangat-sangatlah macam rugi. Sebab ramai di antara orang yang nak start FPV, dia belanja besar-besar but at the end of the day dia tak ada masa nak main FPV. Dia tak ada masa nak belajar main FPV and then FPV tu bukan minat sebenarnya. Okay, so basically saya nak share kat korang macam mana korang nak tahu sama ada korang berminat ke tidak dengan FPV ni, and korang like sanggup ke tidak nak main FPV ni, sanggup tak nak bagi komitmen dekat FPV ni. Okay, so benda yang pertama saya sarankan korang beli adalah Ishin E013 micro FPV drone. Basically dia cuma drone mainan yang kita beli dekat Shopee RM30 tu, and but dia ada FPV camera kat atas dia lekat FPV camera. So basically kalau korang dapat yang ni, kalau korang beli, link ada dekat bawah, saya turun senangkan korang. Korang takkan rugi apa-apa, tekan link tu, korang akan senangkan korang lah untuk beli benda ni. But dia akan ada kamera yang korang boleh sambungkan dekat Google korang. Okay, so untuk RM134.20 ni korang akan dapat drone tu and then korang akan dapat dia punya remote. Untuk FPV Google ni dia tak sekali lah. Okay, so basically yang ni pun adalah salah satu drone yang saya guna pada awalnya yang menyebabkan saya berminat sangat dengan FPV. Okay, so yang ni dia punya Google ya. Basically dia punya gambar video dia sangat-sangat lawa. Dia punya kamera kecil tu sangat-sangat lawa nak dibandingkan dengan professional punya FPV kamera. Dia standing dengan professional, but the capability of the drone tu basically just drone mainan. Sejujurnya drone ni tak tahan lama. Bila saya beli drone ni, dia cuma tahan dalam lebih kurang seminggu. But dalam seminggu tu korang boleh decide lah sama ada korang betul-betul berminat atau tidak. Sebab apa? Sebab FPV drone ni yang kecil ni dia sangat-sangat susah nak kawal juga. Dia bukanlah korang start dapat and then korang dah boleh terus main. Dia ada like learning curve dia, but learning curve dia tak se-steep, tak susah learning curve yang FPV drone yang betul punya. So basically korang akan like belajar something like pengurusan bateri dia, flight time dia, and then dia punya range limitation dia. Okay, so korang beli yang ni, korang kena beli dia punya FPV Google. So FPV Google dia ada banyak jenis. Ada jenis yang korang untuk beginner level, ada yang jenis korang beli and then at the end of the day kalau korang nak teruskan dalam FPV ni, korang akan tukar baru. But untuk yang saya sarankan ni adalah FPV box Google yang akan tahan lama. So saya pakai FPV box Google brand yang ni, jenis yang ni, but dia lain sikit. Tahan selama 1 tahun lebih and then saya tahan selama nak dekat setahun saya pakai, and then baru saya decide untuk tukar yang lebih baik yang lebih ringan dia punya, yang betul-betul cermin mata. So yang ni jenis dia adalah box Google.
But yang ni dia ada diversity. Okay, diversity ni adalah semua FPV goggle yang professional ada. So dia capability untuk tukar receiver, tukar antena, sama ada kepada omni kepada directional. Okay, omni antena untuk sekeliling, directional untuk jarak jauh. So basically korang ada dua ni. By the way, link ada dekat bawah, korang boleh tekan link. Dia akan membantu saya sedikit sebanyak, but dia takkan rugikan korang sedikit pun. Dia akan malah tolong korang terus direct kepada Shopee, kepada link yang saya tunjuk ni lah. Okay, so RM329 memang agak mahal, but basically dalam FPV punya dunia, FPV world, RM329 ni adalah yang paling murah punya FPV goggle yang berkualiti, but yang paling murah. Sebab mostly FPV goggle around RM1,000 ke RM2,000. Ada yang sampai ke RM3,000 kalau DJI punya FPV goggle. So basically, if kalau korang ada FPV goggle yang ni, korang combinekan yang ni, korang dah dapat full set FPV. Full set FPV, but yang toy grade lah. So sejujurnya FPV drone ni seperti yang saya cakap tadi, dia tak tahan lama, but dia bagi korang idea. Dia bagi korang like something yang korang boleh bayangkan, komitmen yang korang kena bagi, and then duit yang korang kena belanja untuk FPV punya hobi. So apa-apa pun, at the end of the day, saya buat video ni bukanlah untuk nak cerita berapa mahalnya FPV goggle, but untuk tolong korang supaya korang tak tersalah jalan, tak tersalah langkah, and then membazirkan duit korang RM1,000 ke RM2,000 macam tu je. Okay, itu sahaja daripada saya. If kalau korang nak tahu lebih banyak mengenai FPV atau apa-apa benda yang berkaitan engineering, korang boleh follow saya punya YouTube. Boleh subscribe ke bawah, atau and then share lah if kalau benda ni bermanfaat kepada korang. Dia surely akan bermanfaat kepada orang lain. Okay, apa-apa pun korang boleh follow saya dekat Facebook, dekat IG, and kat situ saya selalu share mengenai FPV and then hasil kerja yang saya buat melalui FPV. Itu sahaja daripada saya. Sekian. Terima kasih kerana menonton. Bye.